Pasar Borong Kuala Lumpur dan Selayang terus dipantau pihak berkuasa dari aspek kawalan dan pematuhan garis panduan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Masuk hari ke-23 PKP, pihak berkuasa memperketat kawalan keluar masuk ke pasar borong berkenaan serta tindakan tegas diambil terhadap mana-mana individu yang melanggar peraturan ditetapkan. Wartawan Mohan Chinasami meninjau pematuhan PKP di Pasar Borong, Kuala Lumpur. Berkuasa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, proses pemantauan setakat ini berjalan lancar. Di Pasar Borong Kuala Lumpur, semua laluan ditutup. Hanya pintu gerbang sahaja dibuka bagi memudahkan proses pemeriksaan suhu badan dilaksanakan terhadap orang ramai. Mana-mana individu yang mempunyai suhu badan melebihi 37.5 darjah Celsius, mereka akan diminta pulang atau akan disaring di kem pemeriksaan kesihatan yang didirikan di hadapan pasar tersebut. Setakat hari ini, lebih 1,000 orang termasuk peniaga di pasar itu telah disaring. Bagi mengelakkan berlakunya pencerobohan, pagar kawat berduri dipasang di sekitar pasar berkenaan. Anggota tentera turut memaklumkan terdapat beberapa warga asing cuba memasuki pasar berkenaan dengan melompat pagar berikutan tidak mahu melalui pintu utama bagi mengelak disaring suhu badan. Jika anda dapat lihat di belakang saya, anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM sedang membina pagar dawai berduri di sekeliling Pasar Borong Kuala Lumpur bagi mengelakkan pencerobohan. Selain ia juga bagi mengelakkan berlakunya penularan wabak COVID-19. Sementara itu, di dalam kawasan pasar, pegawai penguatkuasa DBKL melakukan pemantauan setiap masa. Pembeli juga diminta mematuhi penjarakan sosial selain memakai penutup hidung dan mulut serta mencuci tangan dengan cecair sanitasi. Saya berada di dalam Pasar Borong Kuala Lumpur. Apa yang saya perhatikan di sini ialah kebanyakan pekerja dan warga asing diminta untuk memakai topeng penutup mulut dan hidung serta sarung tangan, dan setiap pergerakan mereka dipantau secara bersama oleh pihak berkuasa dan juga pihak berkuasa tempatan bagi memastikan tiada sebarang pelanggaran perintah kawalan pergerakan dilakukan. Dalam pada itu, Ketua Polis Daerah Sentul, ACPS Shanmugamurthy memaklumkan kawalan di pasar ini akan terus diperketatkan termasuk bagi usaha memutuskan rangkaian COVID-19. Mohan Chinasami, RTM.